untuk berbuka puasa dengan pelbagai juadah dan hidangan pada Ramadan kali ini ingatlah masih ada mereka di luar sana yang mengharapkan ihsan daripada kita jadi tingkatkan amalan di bulan Ramadan ini dengan menyalurkan sumbangan anda melalui Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia atau YAPIM sumbangan ikhlas anda mampu memberi keceriaan kepada golongan fakir miskin keluarga B40 keluarga asnaf dan pelajar miskin yang memerlukan sumbangan akan diagihkan secara terus menerusi pelbagai bantuan seperti tunai bank makanan dan banyak lagi. Mereka yang ingin bersama Yapim meningkatkan amal dan menggandakan pahala, boleh menyalurkan sumbangan melalui kasih.digitalyapim.com dan ingatlah dalam rezeki kita, ada juga rezeki orang lain. Hashtag ingat kebajikan, ingat Yapim. Rancangan ini dibawakan kepada anda oleh Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia Yapim. Hubungi 03 5614 atau layari www.yapim.my hari ini untuk info dan pertanyaan lanjut. Mulakan pagi anda dengan Warna Pagi IKIM bersama Pian dan Ikim Inspirasi Furia Islami Tarbiyah Ramadan bersama Radio Ikim dan kita mulakan segmen analisis keluarga Malaysia, keluarga sejahtera bersama yang dibawakan oleh Yapim dan hari ini tetamu kita pun orang kuat Yapim. Hmm, hmm, jadi kita nak lalukan lah. Sebelum tu kita punya tajuk pada hari ini adalah kewangan sihat keluarga sejahtera. Tetamu kita yang berbahagia Tuan Haji Awang, Elias Musran Tawil, pemangku ketua pengarah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia Yapim ya. telah pun bersedia di talian. Assalamualaikum, Assalamualaikum Tuan Haji. Tuan Haji. Waalaikumsalam, Pian dan Lok. Apa khabar semua? Ah, ha, alhamdulillah. Sehat. Baik, alhamdulillah. Jumpa <laughs> lagi kita walaupun yeah. di alam maya tapi nampak tuan Haji segar, bugar, bersemangat insya-Allah. Sihat kita ah, ya? Sihat, alhamdulillah. <laughs> ha. Dan ha. Saya tapi nampak boleh. lebih ceria Pian dan Lok ya. <laughs> ah, itulah dia. Lampu je terang Haji, lampu terang kami, ni bagi nampak cerah sikit. kami. Je. Kami ambil aura daripada Haji sini sebenarnya. InsyaAllah. <laughs> ha. Insya-Allah. Hari tu kita cerita pasal emas kan? Ah ya ah. tuan. Hari ini kita nak cerita pasal kewangan, kewangan. sihat, ah keluarga sejahtera ah, lah. Ah tambah lagi kita tanya dengan ahlinya dengan hmm. pakarnya InsyaAllah untuk kongsikan panduan dan bimbingan lah tentang kewangan sihat keluarga sejahtera dan uh, kita pun maklum sedia maklum tuan Haji dan sahabat-sahabat kita yang hmm. menonton di Facebook, yep. uh, you, di YouTube dan juga mendengar di radio mungkin dah maklum seramai 5.3 juta rakyat Malaysia sebelum ini memohon untuk pengeluaran Betul. khas KWSP dengan nilai keseluruhan 40.1 bilion ringgit uh, Malaysia tuan Haji. Hmm. Maknanya yeah. mungkin pada pandangan Tuan Haji Apakah langkah kewangan bijak Yang patut diambil oleh rakyat Betul. Malaysia Yang dapat kelebihan ha. pengeluaran khas ni Sebab banyak amount tu ha. Tuan Haji ha. Comment sikit silakan uh, Terima kasih Pian dan Kalau kita nampak dekat ah, ni pengeluaran duit daripada KWSP Sebenarnya dari dulu adalah biasa Dan okay. kalau kita lihat KWSP uh, Orang keluar pada umur 55 tahun Tapi hmm. data daripada KWSP Membagi tahu pengeluaran okay. lebih daripada 50% mereka yang hmm. belum sampai pada umur 55. Jadi uh, oh. benda tu memang berlaku. Cuma hmm. tahun ini lagi luar biasa disebabkan jumlah <laughs> tu terlalu besar. Hmm. Jadi kita melihat pengeluaran ni uh, boleh dibagikan kepada tiga, iaitu uh, dikeluarkan oleh orang yang susah. Dia melihat wang kedai beli itu dapat membantu dia dalam dia kesusahan. Satu lagi orang yang sederhana dia ikut orang. Orang keluar dia ikut. Dia nampak peluang daripada ha, tak boleh keluar. Masa inilah kita ikut boleh keluar. <laughs> Jadi dia mengikut trend. Trend keluar dia keluar, trend menyimpan dia menyimpan, trend orang tak keluar dia tak keluar. Jadi dia tak ada isu sebenarnya sebab dia punya pendapatan tak ada terjejas, income dia sama. Jadi dia tak ada masalah dengan kewangan sebenarnya. Itu kategori kedua. Kategori ketiga orang senang. Ni orang senang ni melihat peluang. Dia sentiasa membuat perbandingan. Kalau saya tak keluar, saya dapat ni. Bila saya keluar, saya dapat itu. Jadi dalam keluar dan tak keluar, yang mana lebih untung? Andai kata saya untung, saya keluar. Kalau hmm. saya tak untung, saya tak keluar. Jadi nampak kategori ketiga-tiga ni mempunyai matlamat dan sasaran Boy, yang berbeza. Namun dalam kita bergerak untuk mencapai matlamat tersebut, hmm. kita ada baiknya melihat berpaksi sama ada keputusan kita itu menyebabkan kewangan kita menjadi sihat hmm. ataupun kewangan kita semakin sakit. Jadi hmm. apabila ini kita paksikan, di akhirnya keputusan kita agak lebih rasional. Keputusan kita, kita tak mengikut kawan, kita tak mengikut trend, tapi mengikut kesihatan kewangan kita. Mudah-mudahan... Uh, pada pagi ni bersama Pian dan Luk kita dapat berkongsi Andai kata mereka yang dalam keadaan sihat, tahniah Mereka yang tengah nak tenat tu fikir baik-baik, renung baik-baik uh, Banyak melihat, banyak mendengar, banyak berfikir sebelum membuat keputusan di atas perbelanjaan wang tersebut Allah, ah, okay, ada mungkin antaranya yang uh, per per khas tersebut dah pun dimasukkan dalam akaun Udah nampak tiba-tiba ada yang terkejut, nampak macam wah hmm. ada amount yang ribu-ribu masuk, <laughs> ha, dia se jadi macam, betul, eh semangat semacam. Betul. Sebelum ini mungkin uh, tiga tiga digit je, ada yang empat digit, tapi kali ha. ini lima digit. Ah ha. itu kita nak minta ha. pendapat Tuan Haji Awang Perkenaan perkara ini apa langkah bijak lah yang boleh diambil tu. Ha -ha, hmm. Kalau boleh kita kita ha, bagi panduan betul-betul ya. ni, Tuan Haji, untuk semua ya. sebenarnya. Sebenarnya bila kita sampai ke lima digit ni, ada baik dia. Orang pertama ha. mendapat melihat lima digit dalam akaun dia, boleh berlaku kejutan budaya. Betul. Setujuh. Sebab sebelum ni gaji macam biskut. Sekejap ada, lama tak ada. <laughs> sekejap ada, dia, lama dia. Dia. Oh, <laughs> sekejap. <laughs> tak, Jadi, tak ada. Alamak. Tak lah, tapi tak sebanyak lima ha. digit. Yeah, Jadi sejuk. ini sebenarnya uh, perlu kita kongsi Jadi sebenarnya dia kalau kita lihat daripada sudut positif Dia akhirnya kita melalui pengalaman melihat dalam akaun kita ada 5 digit So kalau selepas ni masuk 5 digit tidak berlaku lagi kejutan berdaya Namun andai oh. kata ini hmm. adalah pertama kita lalui 5 digit ke dalam akaun Ada satu benda yang kita kena kongsi Saya pernah lalui, saya pernah rasa ambil, Andai kata masuk je ke dalam 5 digit terutama di ambang raya ni Kita akan melihat barang mahal menjadi murah mahal je betul mahal. kita Aa, rasa semoga mm, rasa... mampu beli je eh. semua kita ambil dulu kita macam jimat sekarang bila ada 5 digit ni kita dapat wah ini banyak ni uh, <laughs> jadi benda baik kita nampak rosak Ah uh, ini lagi masalah ni kita punya langsir cantik tapi bila 5 digit masuk tu kita dah nampak tak cantik pula langsir tu jadi benda-benda oh, ni Allah. ada terkait dengan 5 digit ni jadi 5 hmm. digit ni memang unik kalau kita pakai BMW bukan semua orang pakai 5 Series. Jadi Faizir ni satu makam, eh? satu standard bila orang oh. sampai ke situ, dia melihat sesuatu tu luar biasa. Hidup berbunga-bunga. Oh. Kita balik kampung dengan semangat yang tinggi, kita bercerita dekat anak kita, dekat isteri yeah. kita lain dia punya bunyi. Dia punya ceria tu lebih sedikit Namun kita berharap ceria bunga ni semua bukan seketika dia sesuatu yang yang kemasa panjang. Kita peribahasa Melayu selalu bagi tahu biar kita bersusah-susah dahulu bersenang-senang kemudian. Oleh demikian kemasukan duit yang banyak ni sebenarnya membagi satu pengajaran dalam hidup kita supaya apabila kita berdepan dengan senario begini kita tidak lalui kejutan budaya di dalam hidup kita. Oleh demikian, tarik nafas panjang-panjang, fikir baik-baik bahawa duit RM10,000 ni kalau ditolak langsir RM1,000, ditolak sofa RM3,000, dapat RM4,000, tinggal RM6,000. Jadi kita tak mau macam biskut. Kita nak sebenarnya kalau boleh, uh, kita simpan sedikit. Paling kurang 30%. 70% sudah pasti kita dah cakap dekat anak kita, dekat isteri kita, dekat keluarga kita. Tapi 30% ni tak boleh. Dia perlu kita simpan. Kita perlu ternak, kita perlu labur supaya kita tidak gembira dalam tempoh yang pendek. Penditilan hmm. bagaimana nak hmm. mengguna itu akan dibagi tahu tapi sebelum tu kita kena tahu duit yang kita keluar RM10,000 itu telah menghilangkan pendapatan kita RM610 setiap tahun. Disebabkan dividen daripada uh, APF dalam tempoh 10 tahun lepas kurata adalah 6.1%. Tanpa kita sedar, kita keluar duit RM10,000 tu, kita telah hilang RM610 setiap tahun. 10 tahun dan RM6,100 kita dah hilang. Jadi dekat situ paksi dia. Andai kata RM610 ni dah hilang tahun depan, berarti duit kita sepatutnya menjadi RM10,600. Dia dah tak ada lagi RM10,600, maka yeah. dia kena berjumpa dengan uh, figure yang baru. Hmm. Namun ada orang melihat RM6,100 tak cukup. Dengan dia dapat RM10,000 tu tadi, sebahagian dia pakai, sebahagian dia simpan. Mungkin di tempat yang betul dia simpan, dia bukan dapat RM610,000. dia dapat mungkin RM2,000. Berarti orang hmm. tersebut telah membuat keputusannya lebih bijak sebelum daripada keputusan sebelum ni. Disebabkan duit tersebut tadi telah menjana pendapatan, telah menjana dividen, telah menjana keuntungan daripada dividen yang sedia ada. Jadi dekat sini perkongsian bersama Ridwi Iqim kita nak kongsi dengan masyarakat di luar sana bahawa duit yang kita ada tu sebenarnya perlu membantu kita. Andai kata dia tadi digunakan untuk membantu di umur emas kita. Alangkah eh, elok eh. kalau duit tersebut boleh membantu di umur kita sekarang dan dalam sama boleh membantu di umur emas kita. Jadi, itu semua perlu dibincang, itu semua perlu dibelajar, itu semua perlu dikupas. Pian oh. dan Lok. Baik. Oh, Masya Allah. Menarik perbincangan tersebut. Seru dan lah. walaupun mungkin, Tuan Haji, ada yang, yang sebelum ni kita dengar, ada yang bagi alasan atau hmm. penjawapan. Duit saya, suka saya lah nak buat apa. Oh, biasa, tapi, uh, biar yeah. ada, bila ada panduan, <laughs> ada bimbingan daripada ahlinya dan pakarnya, insya Allah kita harap dapatlah sahabat-sahabat kita terpandulah sikit untuk memanfaatkan uh, ke bantuan kewangan yang diperoleh ataupun mungkin simpanan yang sekian lama ni kita mm. dah carum mm. dan simpan kan Haji. Cuma cuma Tuan Haji apa tu ialah bila dah keluar 10,000 ni ramai nak melunaskan kehendak masing-masing. Yep. ah yep. itu ada ah, kata nak bayar lah ah, mungkin ah, dah dah Majoriti ter... bagi alasan ter... nak bayar hutang. Majoriti bagi alasan nak bayar hutang kan. Terbayang-bayang nak beli langsir macam Tuan Haji kata lah kan. Mm. Ah tapi itulah kita nak bantu mereka ni untuk elak ah, lebih ramai yang terjerumus hmm. ke kancah kewangan yang kronik. Ah antara kan. kehendak dan keperluan yeah. Tuan Haji. Ya. Yeah. Saya cukup suka dengan pian punya tadi ayat beritahu duit saya hmm. <laughs> suka saya cuma nak bagitau dekat sini kita ha. hidup di bumi yang sama ni ini masalah ni kalau lah okay. tadi duit saya kita ada masalah kita saja bermasalah tak ada masalah sangat tapi masalah dia apabila dia susah dia menjadi masalah masyarakat masalah agama masalah bangsa Betul. jadi dekat situlah kita nak bagi tahu walaupun duit kita duit kita tetapi kena ada orang membagi tahu masalah masalah kita jadi dia akhirnya yang kita ni perlu berkongsi sedikit bahawa anda kata di luar sana ramai orang susah di akhirnya salah satu agensi agama iaitu YPIM ...perlu bekerja kuat membantu ramai orang susah. <San> Tapi kalau di luar sana ramai orang senang. Di akhirnya kerja dekat Yapim semakin sedang sebab tak ramai kita jumpa lagi orang susah. Jadi di akhirnya Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia melihat benda ni perlu dibincang, perlu dikongsi untuk membawa kebaikan bersama. Kebaikan yang paling baik adalah kebaikan diri kita. Jadi berbalik kepada soalan duit saya, duit saya utang saya, utang saya. Sekarang saya nak keluar duit saya untuk menjelaskan hutang saya. Ada masalah. Ha. Ke? Jadi dekat sini tak ada masalah sebenarnya. Sebenarnya Betul? hutang ni sebaik mungkin kita kena jelaskan. Dalam Islam, amal-amal amal ibadat kita tergantung-gantung dengan hutang tidak berbayar. Jadi dekat sini ramailah orang melihat nak secepat mungkin keluar daripada hutang. Alhamdulillah, tahniah, sahabat Ada niat nak keluar secepat mungkin daripada hutang. Namun kebimbangan saya, piyadan lo... Mm -mm. Kita dapat selesai hutang, lepas tu kita berhutang balik. Jadi di akhirnya kita tak serik, kita tak buat taubat. Sebaik-baik taubat tu taubat nasuha. Lepas mm -hmm. kita keluar daripada hutang tu, kita jangan berhutang lagi. Sebaik mungkin hutang kita hutang yang baik, boleh membantu mm -hmm. kita waktu fisa, susah, bukan mm hutang-hutang -hmm. yang hanya baiknya sekarang tetapi menyusahkan untuk tempoh 10 tahun ya, atau lebih daripada itu. Nah, tip saya apabila kita guna duit kepada BSP untuk menjelaskan hutang, kita kena tengok interest atau kadar keuntungan pinjaman gitu. Bagi contoh, kita dah tahu dah, andai kata kita letak duit di dalam APF, kita dapat dividen lebih kurang 6% senang nak kira, berarti 600. Tapi kalau saya berhutang dengan kad kredit, saya selesaikan hutang dekat kad kredit 10%, saya punya kadar keuntungan adalah 18%. Berarti dekat situ saya kena bayar dekat bank 1800 setahun Berarti kalau dua tahun, dah tiga ribu lebih. So, hmm. maksud dia dari segi ilmu matematik. Lebih baiklah kita keluar kita punya APF. Pergi settle kita punya kita punya Dan kad kredit. Sebab kita jimat. Oh, kad uh, hmm. ha, oh. Kita jimat 12% di atas. Oh. berarti kita jimat seribu dua ratus ringgit setiap tahun. Namun, ada pula niat kita nak jelaskan kita punya hutang. Contoh dia hutang pinjaman perumahan kita yang mana kadar keuntungan 3.5%. Kenapa kita nak selesai? Ya? Sedangkan kadar keuntungan tu 3.5%. Kalau dikenakan interest cuma RM350. Sedangkan duit kita yang ada sekarang boleh menjana RM600. Jadi berti dekat sini. Hutang pun pian dan luk kena tengok. Ada hutang yang kadar keuntungan tinggi daripada APF, tutup. Andai kata hutang kita lebih rendah daripada dividen FF, biarkan begitu saja terutama bagi mereka yang tak ada masalah kewangan gajinya sama sekarang dengan sebelum Teruskan saja dan nasihat saya duit tersebut bukan digunakan untuk menutup hutang gunakan duit tersebut untuk dilabur gunakan duit yep. tersebut untuk diternak disebabkan yep. keputusan tersebut boleh membantu uh, waktu kita susah. Hai menarik dengarnya kena dengar betul-betul kena dengar lagi dan lagi apa yang Tuan Haji Awang sebutkan tadi Sebab itu satu panduan untuk memilih mana yang terbaik bila dapat satu sejumlah wang hmm. yang besar kan Tuan Haji Termasuk ternak-menternak, labur-melabur, kejap lagi kita nak belajar lebih lanjut yeah. Dengan Tuan Haji apa mungkin penternakan yang sesuai, yeah. penternakan maaf saya <laughs> eh. Mana pelaburan lah yang terbaik bila kita dapat sesuatu supaya sahabat-sahabat yeah. kita ni Ramai yang tak terkejut sangat mm. lah ataupun mm. culture shock sangat kan mm. Tuan Haji Ya yeah, yang ternak yeah. boleh ternak, yang semai boleh semai, yang tuai boleh tuai okay, Kita akan bincang selepas ini untuk okay, perbincangan ya? kedua Bersama Tuan Haji Awang daripada IAPIM uh -huh. Untuk uh, analisis keluarga Malaysia, keluarga sejahtera kita Hanya dibaw uh -huh. uh, dibawakan oleh IAPIM Dan Tuan Haji kita berehat sekejap sebab -ah. sahabat sekalian pun jangan ke mana-mana yeah. Anda Betul. boleh komen juga boleh, uh, di ruangan komen kita untuk berinteraksi Dan kita jumpa sekejap lagi di Warna Pagi Radio IKIM Inspirasi Inforia Islami Bismillahirrahmanirrahim سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله Uh berbuka puasa dengan pelbagai juadah dan hidangan pada Ramadan kali ini ingatlah masih ada mereka di luar sana yang mengharapkan ihsan daripada kita. Jadi tingkatkan amalan di bulan Ramadan ini dengan menyalurkan sumbangan anda melalui Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia atau YAPIM. Sumbangan ikhlas anda mampu memberi keceriaan kepada golongan fakir miskin, keluarga B40, keluarga asnaf dan pelajar miskin yang memerlukan. Sumbangan akan diagihkan secara terus menerusi pelbagai bantuan seperti tunai, bank makanan dan banyak lagi. Mereka yang ingin bersama YAPIM meningkatkan amal dan menggandakan pahala boleh menyalurkan sumbangan melalui kasih.digitaldiapim.com dan ingatlah dalam rezeki kita ada juga rezeki orang lain Hashtag ingat kebajikan ingat Yapim Ramadan ya Ramadan Bulan yang mulia semoga Ramadan Berikan kebaikan Bulan Suci kembali tiba. Uda Property mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan. Uda Property, pemaju kediaman keluarga sempurna. Imrah, buat apa tu? Eh, Toki, saya tengah nak bersedekah di sumangan.com. Guna phone je. Oh, Imrah pun guna sumangan.com? Sebenarnya, memang banyak pilihan kebajikan di sumangan.com. Ya, Toki. Semuanya di hujung jari je. Di sumangan.com, kita boleh bersedekah, berzakat dan berwakaf. Ha, nak buat akikah dan korban pun boleh. Betul tu. Sumangan.com memudahkan kita buat kebaikan. Dah buat baik hari ni? Jom layari www.sumbangan.com. Sumbangan.com memudahkan kebaikan. Assalamualaikum dan salam saham. Mencari peluang untuk melangkah ke dunia pasaran global? Mula melabur dengan saham nama-nama besar di Amerika Syarikat serta pasaran global yang lain dan perluuaskan portfolio anda bersama CGS CIMB iTrade Islamic hari ini. Semuanya online, mudah dan patuh syariah. Layari cgs-cimb.com.my untuk maklumat lanjut. sejak awal tahun 2020 usaha usaha membaiki masjid Al-Asan telah bermula pandemik covid-19 yang melanda menyebabkan kerja-kerja hanya menderma boleh mengalirkan pahala seperti air sungai selagi ia digunakan, inilah masanya berinfak melalui projek pemulihan Masjid Al-Hassanah Banyak Baru Bangi. Maklumat lanjut 012 378 2519 013 355 Atau www.masjidalhasanah.com Letih, penat, dah 10 akhir Ramadhan ni macam mana nak buat ibadat? Jom bersama saya Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi meningkatkan kecerdasan dan kecergasan di 10 akhir Ramadan ini dengan susu Faiz. Promosi pembelian 3 perisa susu Faiz, coklat, vanila dan stroberi hanya dengan RM100 sahaja. Hubungi 011-1853-4742. Ingat, susu Faiz. Bukan kata tak boleh rasa diri baik... ...tapi berhati-hatilah dengan tipu daya syaitan... ...bila sebaik kita baca satu juzuk Al-Quran... ...tiba-tiba kita yang menerima amalan kita sendiri... ...kita rasa kita solehah lepas tu ...kita rasa kita lebih baik daripada orang yang tak baca... ...walaupun satu muka surat... ...tiba-tiba lidah kita yang baru habis satu juzuk Al-Quran... ...kita pun bertanya kepada suami di sebelah... ...awak berapa muka surat hari ini baca Quran... ...saya dah habis dah satu juzuk... ...Subhanallah... ...na'udzubillah min zalik ...rupanya satu juzuk yang dibaca itu bukan menambahkan iman dia. Hmm. Bukan menambahkan lidahnya menjadi akhlak yang mulia. Tetapi dia mengeluarkan kata-kata yang ada unsur riak. Ada unsur takabur. Dengan satu juzuk yang dia baca pada saat itu. Manakala mungkin suami yang diperli itu pula bertukar dapat pahala. Sebab pahala sabar diperli isteri yang baca satu juzuk Al-Quran. Dan dia tak baca walaupun satu muka surat. Berhati-hatilah kita. Sebab itu para ulama' berpesan. Kadang-kadang dengan satu istighfar perlu disusuli dengan istighfar yang lain kerana mungkin istighfar pertama dengan rasa ujub. Kemudian istighfar kedua, ujub lagi. Susuli sehinggalah hilang penyakit-penyakit yang boleh merosakkan istighfar kita tu. Pelihara diri, didik hati, tarbiah, usah berhenti. Terus dengarkan Ikim menerusi perkongsian tarbiah setiap hari Jumaat pada pukul 10 pagi. Tentunya hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami. Ramadan bulan keampunan untuk mereka yang mohon keampunan. Jom kita solat taubat dan istighfar setiap malam untuk dapat keampunan dari Allah. Teruskan bersama Radio IKIM, Inspirasi Inforia Islami daripada saya, Datuk Dr. Haji Muhammad Fazilah Kamsah. Anda bersama dan di Pagi IKIM. Inspirasi Inforia Islami kembali lagi bersama Luq dan Pian. Alhamdulillah, hari ini kita hmm? bercakap tentang keluarga ataupun kewangan sihat, keluarga sejahtera yang dibawakan oleh YAP. Ha -ha. Ha -ha. Yang berbagai Tuan Haji Awang Tawil Pemangku Ketua Pengarah Yapim bersama kita pagi ini Tuan Haji, tadi kita cerita sikit dah Macam mana solusi terbaik untuk Kalau dapat uh, macam contoh pengeluaran khas uh, KWSP mm -hmm. Atau mm -hmm. mungkin apa-apa bentuk bantuan kewangan lah kan mm -hmm. Tadi Haji pun dah sebut sikit Cuma sahabat-sahabat kita pun ada yang kata Pagi ni uh, terbaik perkongsian seronok Dengar perkongsian penggunaan ayat-ayat Dan perkataan betul? yang mudah ha, difahami Kadang-kadang siap tuju. terkena batang hidung sendiri Daripada apa yang Tuan Haji sebutkan tadi ha -ha. apapun, ha -ha. kita hari ini satu ilmu yang bermanfaat. Ha -ha. ha -ha. Cuma saya tadi, uh, tertarik dengan apa yang Tuan Haji kata tentang uh, uh, kenapa nak kena bayar habis uh, loan rumah, kenapa nak kena bayar habis ha -ha. tentang uh, nak selesaikan uh, hutang Walhal Walahal wal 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 dia punya kadar-kadar uh, kadar tu uh, lebih rendah daripada yang sepatutnya. Uh, sebab adik kenalan saya begitu Tuan Haji. Saya nak nak cakap banyak pun kita bukan nak pakar kewangan. Uh -huh. Dan hari ini kita sama dengan Tuan Haji Awang lah untuk bercakap lebih lanjut tentang perkara ini. Ha, tentang nak selesaikan hutang hmm. tadi Haji, kalau boleh kita precise atau kalau tak lebih lanjut. Okey, uh, kalau kita tengok hutang ni ada yang hutang uh, jangka masa pendek, ada hutang jangka hmm. masa panjang. Ada hutang hmm. ada pelindungan takaful, ada hutang tak ada pelindungan takaful. Jadi hmm. ini kita kena jelas betul-betul. Contohnya hutang kereta, hutang kad kredit, biasanya hutang tersebut tak ada pelindungan takaful. Tapi kalau kita ada hutang perumahan biasanya hutang perumahan ada perlindungan takaput. Maksud dia apa dekat sini? Hutang tersebut andai kata kita bayar mengikut masa yang ditetapkan, andai kata berlaku kematian, maka hutang tersebut akan dijelaskan oleh takaput. Berarti kita dah jelas hutang ni tidak menyusahkan saya disebabkan kita bimbang kita ada hutang, kita meninggal dunia, Uh, anak kita jarang nak tanya berapa hutang kita. Dia tanya berapa duit dalam akaun. Jadi ini kita kena siap Kalau <laughs> Alamak, betul. Ini betul-betul batang hidung ni. <laughs> okay. <laughs> Jadi di akhirnya bila kita tengok begini, kita kena carilah hutang-hutang yang tak ada perlindungan takaful. Kita kena carilah hutang-hutang hmm. yang kadar keuntungannya tinggi. Jadi apabila ini berlaku, dia akhirnya kita akan jumpa kad kredit adalah hutang yang pertama kita perlu jelaskan. Kita sekarang ada dua dekat, satu kad kredit, satu debit kad. So nasihat saya, sebaik mungkin kita guna debit kad. Debit kad ni ada duit kita pakai, tak ada duit kita diam-diam. Tapi kad kredit ni unik sedikit, dia dibuat dengan plastik. Kita tak rasa dan tak ada bau duit tersebut. Di akhirnya kita guna guna guna, dia dibuat daripada plastik. So pencipta kad kredit ni hebat. Dia menukar duit kepada plastik. So dia akhirnya ha. tidak ada perasaan sayang, tidak ada perasaan kesian di atas duit tersebut sebab tak, tak, tak ada dia perasaan. adalah plastik. Aduh. Kalaulah dia wangi tu nanti macam mana agaknya. Ya? Kita takut uh. pian dan nak pegang agak sini seribu nak keluar tu. Oh lah banyak ni. Tapi dah lah kad. dah kad tu satu warna je. Kalau duit tu ada macam-macam warna. Betul tak lagi. Haji? Makin banyak, makin tebal. Tapi kad kredit ni tak ada beza. Banyak sedikit, senipis macam tu. Jadi, begitulah psikologi kita digunakan, hmm. menggunakan duit, menggunakan kad kredit. Jadi, nak tak nak kad kredit ni, sebenarnya dia berhantu. Dia akhirnya, semua orang pernah melalui pengalaman tersebut. Dengan mereka yang ada kekuatan, seperti mana bulan Ramadan ni, kita ada kekuatan untuk menahan diri kita, untuk yep. tidak makan. So, begitu juga dengan kad kredit penggunaan tu perlu berhema kalau kita kenal diri kita, kita sukar untuk mengawal nasihat saya turunkan limit tersebut sebagai contoh kita ada kad kredit hmm. sekarang limitnya hmm. mungkin RM15,000 dengan hmm. kita ada duit RM10,000 ni tadi selepas kita selesaikan RM5,000 call bank turunkan limit hmm. saya daripada RM15,000 kepada RM10,000 uh, sekurang-kurangnya kita telah mengawal diri kita tidak mengguna lebih daripada kemampuan sebenar kita itu tip untuk keluar daripada hutang dengan menggunakan duit KWSP yang kita dapat uh -uh. Oh betul. Satu lagi yang tak berbau apa tuan Haji. Malang, malang tak berbau. Terisau <laughs> bukan apa. Ada <Adoh, laughs> ha, orang dia, dia dapat duit ni bila sebab kejutan macam mm. kita sebut tadi kan mm. kita bincangkan kejutan budaya. Mm. Dia dah plan dah dah rancang dah nak dapat duit ni nak selesaikan hutang. Tapi bila dah dapat macam eh banyak pula, eh nak raya pula ni. Ha. Eh macam ha, macam-macam pula nak minta baju raya bagai kan. Jadi dia tangguhkan niat nak bayar hutang ha. tu. Jadi dia dia rasa macam tak apalah raya dululah nanti lepas raya boleh cari duit lain. Macam mana haji bagi nasihat sikit? Sebab sebab kita lah. Betul. Sebab kita nak kita nak ah nasihat untuk kita juga sebenarnya kan. Jadikan keluarga kita keluarga sejahtera. Macam mana yang suka bertangguh ni? Betul. Kalau kita tengok orang-orang yang hebat, orang-orang yang berduit, orang-orang kaya, dia membayar diri dia dulu, baru dia membayar orang lain. Maksud dia apa kat sini? Apabila duit tu masuk ataupun gaji tu masuk, pertama sekali dia bayar diri dia, bukan dia bayar orang lain. So apa tu diri dia tu? Kalau lah hutang tu, hutang diri dia, dia selesaikan dulu hutang diri dia. Kalau dia saya menyimpan untuk diri saya, saya simpan dahulu untuk diri saya. Lebih tu baru kita guna untuk benda lain. Masalah dia sekarang ni, kita bayar dulu orang lain, dia akhirnya untuk diri kita tak ada. Terutama lelaki, dia bagi dekat isteri dia, bagi dekat hmm. anak dia, dia akhirnya hmm. dia tak ada apa-apa untuk diri dia. Itulah malang jadi lelaki sebenarnya selalu membayar untuk orang lain di akhirnya dia habis dan bila orang lain tu perlu dari dia dia dah start uh -huh. diperlekehkan disebabkan tak guna jadi lelaki katanya berhentilah jadi lelaki katanya Aduh. kenapa Aduh. jadi begitu sebab step Sampai awal tu sekali. kita mengutamakan uh. diri orang lain bukannya mengutamakan diri kita tapi andai kata kita mengutamakan diri kita akhirnya kita bangga menjadi seorang lelaki kenapa sebut saja lelaki mempunyai kekuatan kewangan sebut saja huh. lelaki mempunyai pandangan yang jauh sebut saja huh. lelaki boleh membimbing sebut saja lelaki boleh menjadi ketua dalam keluarganya ini semua hanya boleh berlaku ada kaitan dengan kewangan sebab tu sejahteranya keluarga sejahteranya malaysia ada kaitan dengan kewangan kebetulan nama saya Awang orang panggil Wak jadi saya suka huh? bercerita pasal wak <ti> Memang tepat pada nama dia lah tu InsyaAllah ya Memang Allah. kena lah Perbincangan kita Allah. Dan timingnya pun the right time Memang nak kena dengar nasihat-nasihat sebegini bila semua dapat wang Dapat uh, jumpa Tuan Haji Awang okay. hari ni Masya Allah Baik uh, macam terus, tadi kita cerita uh, tentang apa? Pelaburan Pelaburan Penternakan Penternak uh -uh. -ternak -ternak. Yeah. Macam mm, yeah. kita faham Kita maklum Yapim juga teruk membawakan uh, Apa sebelum ni kita dah ceritakan Tentang aplikasi Sama. Untuk pembelian emas Emas online uh, Macam mm. mana ramai tak agaknya Yang dapatkan Nak melabur emas di Yapim Bila dapat uh, Pengeluaran khas kita ni Terima kasih Kalau sikit Dengan pihak terutama Radio Ekim. Sebab mm. kita pernah uh, bersiaran berkaitan dengan emas iaitu melalui buku simpanan emas Yapi. So alhamdulillah dengan kita bercakap sedikit jualan emas Yapi melalui digital seri kita telah melonjak oh. 300 ke 400% peratus daripada tarikh pengeluaran duit daripada APM. So nampak tanya, tanya. dia. Tanya. <tanya. Tanya. Terima kasih. Nampak dia dekat sini usaha sedikit sebenarnya di luar sana mendengar. Ada yang dengar, ada tak dengar. Ada yang dengar, dia ada niat dapat duit ni nak beli emas. Dapat duit ni nak masuk dekat Yapim. Dapat duit ni nak simpan dalam emas dekat Yapim. Kita hmm. hanya bercakap sekejap tetapi hasilnya berterusan. So Alhamdulillah masyarakat di luar sana sebenarnya maklumat di hujung jari menyebabkan mereka membuat keputusan lebih tepat, lebih berhemah, lebih berpandangan jauh. Sebelum ni maklumat agak terbatas dengan kita bagi maklumat now di luar sana boleh macam-macam kita boleh letak. Jadi dalam kita meletak tu letak yang terbaik dengan diri kita letak cakap dengan keluarga kita sebab dalam hidup ni kadang-kadang apabila sebut unit trust keluarga kita tak faham. Nenek kita tak faham. Mak cik kita tak faham. You beli apa unit trust. Bagus ni mak tapi dia tak dapat tangkap. Tapi apabila kita sebut emas nenek kita faham, makcik kita yeah. faham, mak kita faham, isteri kita faham, keluarga hmm. kita faham. Jadi nampak gaya lebih senang kita bercakap orang yang faham. Jadi di akhirnya <laughs> saya uh -uh. melihat dekat uh -uh. sini produk emas ni adalah satu produk yang dekat dengan hati orang Melayu sebab tu pepatah banyak Sujur. berkait dengan emas, jambatan emas, anak emas, <laughs> payung emas, <laughs> semua berkaitan <laughs> dengan emas. Saya tunggu emas, tu. Ya. <laughs> semua keemasan. <cik> <laughs> <Tuh. laughs> Jadi payung emas ni lelaki tak suka tapi maksud dia ada orang suka. Jadi yeah. begitu juga dekat sini. Kita nak bagi tahu apabila kita nak melabur dekat emas, tiap pim di akhirnya kita perlu mengambil ruang dan peluang di atas kesedaran dan cintanya orang Melayu, orang Islam, orang Malaysia berkaitan dengan emas. So di akhirnya kita melihat dekat sini emas ni sangat penting pian dan lok disebabkan pengurusan kewangan membagi tahu andai kata kita Uh, menggunakan duit kita daripada 1 sampai 30 hari bulan, Alhamdulillah menggunakan gaji. Tapi andai kata gaji itu digunakan daripada Januari ke Disember, kita ada tanda-tanda ada masalah kewangan. Andai kata gaji itu digunakan setiap 7 tahun, itu ada masalah menunggu kita. Bermaksud dekat sini, kita perlu pecahkan duit kita. Gaji hanya boleh bertahan daripada 1 sampai 30 hari bulan. Tetapi pada bulan tu bukan lagi menggunakan gaji. Dia menggunakan dividen pelaburan kita. Tujuh tahun masalah kita bukan lagi menggunakan dividen kita. Tapi menggunakan harta yang kita beli menggunakan gaji kita. So di akhirnya dekat sini. Kita nak kongsi pada pagi ni berkenaan dengan harta. Kita hmm. tidak berkongsi berkenaan dengan gaji sebab semua orang tahu menggunakan gaji. Kita tidak Sama? menggunakan tahunan sebab itu tempoh yang sangat pendek. Kita hmm. nak bercerita tujuh tahun ke depan sebab dalam Quran berkis, akan berlaku kemarau tujuh tahun. Siapa yang selamat dalam kemarau tersebut? Dengan mereka yang menyimpan sekarang. Dia hasilnya sekarang disimpan apabila sampai kemarau tersebut. Kita ada benda yang kita guna, ada benda yang kita boleh pakai, ada benda yang menolong kita pada masa itu. Tetapi andai kata kita tidak menyimpan sekarang, tujuh tahun sampai ke depan, anak nak masuk universiti, kita nak kahwin, nak beli rumah. Dekat itulah baru kita tahu bahawa berapa pentingnya mendengar, berapa pentingnya di dalam Al-Quran tersebut, telah membagi soalan-soalan bocor kepada kita untuk membuat lebih awal. Nah, dekat sini. Apabila kita nak bersiap ke depan, kadang-kadang kita ditanya Pian dan Lok, saya ni sekarang gaji saya cukup-cukup saja bagaimana hmm. nak menyimpan bagaimana nak melabur bagaimana nak beli harta eh bagi tahu setiap tahun kita ada kenaikan gaji bagi mereka yang makan gaji di akhirnya kenaikan gaji kita mungkin 100 200 ringgit anggap pada tahun tu tidak ada kenaikan gaji hmm. 200 ringgit tu kalau saya buat keputusan saya guna duit tersebut untuk membeli mas saya pernah dapat kenaikan gaji naik pangkat hmm ribu terus dapat disebabkan kenaikan uh, uh -huh. pangkat. Jadi orang lain kenaikan pangkat dia tukar kereta. Saya maintain kereta saya tapi saya beli rumah instrument dia 1000. So seolah-olah saya tak ada kenaikan pangkat tapi yang naiknya rumah bertambah. <laughs> Jadi dekat situ juga kita nak kongsi betapa hidup saya tidak berubah, di sana yang berubah adalah aset yang bertambah. Sama juga dengan gaji tahunan kita, hidup kita tak berubah dengan menggunakan kenaikan gaji kita setahun guna setahun saja. Anggap pada tahun 2022 ni, tahun yang cukup hebat disebabkan kita ada duit yang lebih, iaitu duit RM10,000. Namun apa beza dia dekat sini, kenaikan gaji kita pada tahun ni, kita niatkan hmm. tidak diguna selama-lamanya sampai umur saya bersara 55. Kenapa dibuat ni tuan-tuan? Disebabkan kita telah mengambil duit RM10,000 yang sepatutnya duit tersebut kita guna waktu kita umur mah di mana di akhirnya dekat sini dengan kita tadi tahu kita perlu duit tu sekarang tak apa tetapi kita kena berkorban hmm. sedikit untuk menyiapkan diri apabila sampai ke umur emas Betul. tersebut kita ada duit tambahan dengan hmm. hanya menggunakan duit kita punya gaji sekarang jadi di akhirnya dekat Yapim melalui akaun simpanan emas kita di Pang Seri kita boleh register online kita boleh membeli emas serendah RM5 kalau gaji kita naik RM100 terus buat SI Potong seratus ringgit di akhirnya setiap bulan gaji kita dipotong untuk membeli emas berjumlah seratus ringgit. Oh, itu contoh nasihat pelaburan lah kiranya ya eh, Tuan Haji ya eh? yang maknanya yeah. sangat berbaloi untuk keadaan kita sekarang ni tambah-tambah lagi tentang bila Tuan Haji petik tentang gaji yang cukup-cukup, tentang pengeluaran khas dan juga bila pelaburan tu sangat memberi manfaat Betul. jangka panjang. Uh, ya, sebelum kita berehat kita nak uh, tengok dulu apa yang ditanyakan oleh oh, ha, para penonton kita. kita. Okey, kita ambil daripada WhatsApp Ayu, dulu eh. Ayuh, semenyih tanyakan uh, ni tentang PTPTN ni Tuan Haji berkenaan dengan uh, dia nak dia bercadang nak bayar penuh nak selesaikan penuh lah PTPTN sebab dek. ada offer rebate dah ya. 15% Aa. untuk siapa yang apa bayar loan PTPTN penuh tu apa pandangan tuan haji ya saya berpandangan berpaksi kepada untung dan rugi jadi hmm. itu pandangan jelas apabila kita ada paksinya Di akhirnya keputusan kita tak berubah konsisten walaupun ada kempen walaupun ada ada benda yang menarik di depan kita kita kena tengok uh, dia punya kebaikan jadi contoh dia dekat ni seperti mana kita nak bagi tahu tadi bagaimana tadi kita menggunakan duit untuk kad kredit dengan rumah kita bagi tahu rumah jangan kad kredit yes kenapa paksinya untung hmm. saya punya duit 6.1% oh. sedangkan saya punya rumah 3.5 buat apa nak settle nah balik kepada PTPTN PTPTN alhamdulillah 50. dia punya uzra atau upah tu rendah Cuma hmm. baiknya dekat sini dia ada kempen yang mana kita kena kira. Andai kata kempen tersebut dibagi diskaun hmm. yang lebih daripada 6.1% maka selesaikanlah. Tetapi andai kata diskaun tu tidak sampai 6.1% sebab KWSP tu ada dividennya. Kalau kita keluar, kita dah hilang pendapatan dekat situ. Jadi cukup tidak bijak kita membuat keputusan. Pendapatan kita RM600, kita gunakan untuk berjimat RM300. Kita sebenarnya dah rugi RM300. Hmm. rugi. Jadi, hmm. ya. Jadi kita nampak tadi jimat. Hmm. Tapi sebenarnya kita rugi disebabkan duit 600 kita dapat, kita gunakan untuk berjimat 300. Sebab tu dalam keputusan kewangan, sentiasa perlu ada calculator. Kita kira, okay, andai kata saya jimat 900, why not? Saya keluar duit 110 ribu, pergi settle sebab saya jimat 900. Jadi balik dekat sini, Uh, PTPTN tu adalah satu hutang yang kita perlu bayar every month disebabkan ramai orang luar dekat sana perlukan PTPTN. Namun, andai kata kita masih belum senang, andai kata kita belum masih masih susah, nasihat saya just bayar dan gunakan duit ni untuk benda lain yang boleh yang menjana lebih. pendapatan kita, yang mana penjana tu boleh membantu waktu kita susah. Oh terima kasih okay. Tuan Haji. Oh memang betul lah Tuan Haji buat apa? Ajak kita buat perbandingan mm -hmm. keperluan dan kepentingan mana yang perlu diutamakan. Yeah. Tadi kita dah petik tentang pelaburan. Yep. Kejap lagi kita nak cerita pula tadi Tuan Haji pun ada petik tentang menjana pendapatan. Mm. Okey kejap lagi kita nak cerita lebih boleh, lanjut tentang boleh. tu, boleh. Dan, Termasuk apa indikator. Uh, dan saya suka bila Tuan Haji sebut kita kena ambil kalkulator dan kita tekan-tekan. Kemudian uh, ia, uh, dan saya nak uh, apa hubungkan dengan kalkulator risk lah. Maknanya kita kena ambil kita ha -ha. punya uh, risiko yang apa orang panggil? Kalkulator lah kan? Ah. okay, Kita akan berada seketika Kembali selepas ini Di Warna Pagi Radio Ikim Inspirasi Inforia Islami Allahumma Ati nafsi taqwaha Wa zakkiha Anta khairu man zakkaha Anta waliyuha Wa maulaha اللهم آت نفسي تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم Ketika kita mampu berbuka puasa dengan pelbagai juadah dan hidangan pada Ramadan kali ini, ingatlah masih ada mereka di luar sana yang mengharapkan ihsan daripada kita. Jadi tingkatkan amalan di bulan Ramadan ini dengan menyalurkan sumbangan anda melalui Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia atau YAPIM. Sumbangan ikhlas anda mampu memberi keceriaan kepada golongan fakir miskin, keluarga B40, keluarga asnaf dan pelajar miskin yang memerlukan. Sumbangan akan diagihkan secara terus menerusi pelbagai bantuan seperti tunai, bank makanan dan banyak lagi. Mereka yang ingin bersama YAPIM meningkatkan amal dan menggandakan pahala boleh menyalurkan sumbangan melalui kasih.digitaldiapim.com dan ingatlah dalam rezeki kita ada juga rezeki orang lain. Hashtag ingat kebajikan, ingat Yapim. Kenapa Mila monyok je? Mak saya sakit lutut. Kesian pula tengok dia. Lah, ya ke? Awak dah bagi mak awak sapu je amani? Saya bagi mak saya cuba. Mak saya suka. Lega katanya. Harga RM35 je. Mana nak dapat dia? Ya? Alah, banyak tempat jual. Hubungi je 019-999-6686. 019-999-6686. Anda sakit lutut? Susah nak berdiri? Susah nak berjalan? Sakit hingga buat anda rasa tak selesa ketika solat? Rasa tak selesa ketika melakukan aktiviti harian? Dan rasa tak selesa ketika bersukan? Hidup tak ceria? Kami ada berita baik. Gel Amani adalah gel yang bertindak melegakan sakit lutut secara sapuan. Tak perlu makan dihasilkan dengan menggunakan teknologi biotek dari bahan utama seperti Zingiber Officinale yang baik untuk lutut dan sendi. Diproses dengan mematuhi piawaian untuk menjamin mutu dan kualitinya. Gel Amani telah membantu ramai pengguna sejak tahun 2014. Gunakan tanpa was-was kerana ianya dijamin selamat oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Boleh dibawa solat kerana dijamin halal oleh Jakim. Rasanya sejuk berangin, sangat selesa pada kulit dan sesuai untuk setiap lapisan umur. Dibotolkan dalam botol plastik khas yang tahan lasak dan ringan supaya mudah dibawa ke mana-mana. Selain lutut, gel Amani juga boleh disapu pada pinggang dan bahu yang sakit untuk kelegaan pantas. Harganya berbaloi dan tidak membebankan. Pastikan gel Amani sentiasa ada sebagai persediaan kecemasan. Dapatkan dari pengedar di seluruh negara atau WhatsApp 019-999-6686 untuk maklumat lanjut. Lutut sihat, hidup ceria. Jal Amani, mencerikan lutut setiap insan. Iklan ini diluluskan oleh Lembaga Iklan Ubat. Seorang Muslim boleh mendapatkan ganjaran pahala. Atas amalannya, kita mempunyai peluang untuk bekalan hidup di akhirat dengan amalan sedekah, wakaf dan seumpamanya. Alhamdulillah, atas sumbangan anda, Masjid Bukit Bandaraya Yusuf Lasha Alam, kerja-kerja dapat digerakkan namun perjalanan masih jauh. Marilah berinfak ke atas pembinaan rumah Allah. Layari masjidbukitbandaraya.com hubungi 0386053676 atau 0193541115. Inspirasi, Inforia, Islam, semuanya di Kim. Silakan pagi anda dengan warna pagi Ikim bersama Pian dan Lukman. Alhamdulillah kembali bersama Luke dan di Warna Pagi yang anda sedang mendengar dan menonton ya secara alam maya analisis keluarga Malaysia keluarga sejahtera bersama dan dibawakan oleh Yapim Yep uh, dan kembali lagi bersama Luq dan Pian. Jom jom kita sambung uh, perkongsian kita pagi ini bersama Tuan Haji Awang yang masih lagi setia bersama dengan kami di talian sekarang ha? ini. Ha uh, kita dah keluar-keluar kalkulator dah tadi Haji dah kira-kira okay. dah berapa nak agaknya yeah. nak beli emas yang terkini di aplikasi <laughs> dia Digital Yapi ah. DIYA kan itu aplikasi okay. yang anda boleh muat turun untuk macam Tuan Haji sebut tadi lah kalau nak buat pelaburan emas dan juga macam-macam kemudahan yang Yapim sediakan. Ha ah. macam mana Tuan Haji kita nak kita nak uh, melaburlah ha, dan jana ha, pendapatan. Ya dalam YAPIM. Sebab tu dekat YAPIM uh, kita diperagi peranan untuk mengembangkan ekonomi rakyat Malaysia. So ekonomi bila kembang akhirnya rakyat sejahtera. Sebab allah tu ya. kita melihat dekat sini betapa kita nak mempercantikkan sesuatu yang sedia ada. Sebagai contoh apabila kita tadi membeli emas kadang-kadang kita takut emas yang kita simpan di rumah hilang. Jadi di akhirnya hmm. kita perlu ada instrumen tempat kita meletak tu selamat. Di akhirnya juga apabila diletak di tempat selamat kita nak perlu pakai duit selalunya approach biasa kita jual. Jadi di akhirnya di YAPIM kita menambah baik dekat tu bukan sahaja boleh dijual tapi boleh digadai. Jadi hmm. di akhirnya instrumen-instrumen buku simpanan emas digital ni apabila kita boleh gadai dia akhirnya orang melihat dekat situ satu benda yang baru kenapa menggadai ni lebih baik elok disebabkan uh -huh. orang menggadai ni tempoh dia pendek jadi mungkin kalau uh -huh. kita menggadai tadi kita just nak pakai duit tu hanya sebulan jadi uh -huh. upah kita mungkin sebulan untuk satu gram hanya dua tiga ringgit tetapi uh -huh. andai kata kita jual emas kita di dalam buku simpanan emas kita dia ada spread antara beli dan jual spreadnya sebagai contoh RM13 mengikut agensi masing-masing dekat Yapim RM13, ada agensi lain mungkin RM19, RM20 jadi maksud dia apa? andai kata kita perlu duit, kita jual emas tersebut dan kita nak beli balik, berarti kita dah rugi RM20 per gram tapi andai kata kita gadai tadi, emas tersebut kita tak jual, tapi kita gadai mungkin kosnya ada RM1 atau RM2 per gram, jadi ini yang kita nak kongsi, di mana orang di luar sana tak tahu, buku simpanan emas boleh digadai sebab kita just fikir yang boleh digadai ni hanya barang kemas Physical. rupanya buku simpanan kita ni boleh digadai jadi hmm. ini benda-benda yang kita perlu bagi tahu kepada masyarakat cari agensi yang mana buku simpanan emas ni ada instrumen bermacam-macam dan kita juga dekat sini ingin bergerak ke depan gerak ke depan kita kita nak bagi tahu kadang-kadang bila kita ada buku simpanan emas kita nak keluarkan buku tersebut kita akan dapat jongkong emas tapi perempuan dia tak nak jongkong emas. Saya simpan emas, saya nak keluar barang kemas. Boleh ke saya punya buku simpanan emas ni keluarnya jadi barang kemas? Jadi di akhirnya di atas permintaan uh -huh. ramai, akhirnya YAPIM mengeluarkan buku simpanan emas yang boleh di convert menjadi barang kemas. Jadi sebagai contoh, uh -huh. saya uh -huh. wanita akar, nak akar. beli emas 12 gram. Nak beli 12 gram tu agak mahal. Sekarang 1 gram iaitu 157 257 ringgit 1 gram kalau 10 gram dekat tu perlu ada 2500 so boleh tak saya simpan sedikit sedikit beli segram, segram, segram sampai saya 10 gram tukar menjadi Aha. gelang jawapannya Oi. boleh ha, jadi penuhlah oh gelang benar. kita pian jadi, <laughs> jadi <laughs> tahun ni kita perlu ada niat tak apa oh. tahun ni raya tak banyak gelang tapi tahun depan tunggu saya. mana produk melalui akaun simpanan emas API tahun depan raya saya tak perlu nak berbaris, saya boleh convert saja gelang saya yang saya dapat, saya boleh ambil ke cawangan arah nu no kita di seluruh Malaysia ataupun kita boleh masuk dekat kita punya digital yang kita hantar by post sampai ke rumah. Jadi ini semua penambahbaikan buku simpanan emas yang kita ada. Itu yang tersurat, yang tersirat kita tak bagi tahu lagi. Yang tersirat apa? Tersirat ni. Yatim adalah yayasan pembangunan ekonomi Islam Malaysia. Di mana dia tidak dimiliki oleh sesiapa. Dia dimiliki oleh stakeholder siapa? Masyarakat. Jadi di akhirnya perniagaan buku simpanan emas kita, keuntungannya bukan untuk Yatim semata-mata, disumbangkan balik kepada masyarakat. Nah. Bermaksud apa dekat sini? dalam kita berniaga, dalam kita nak membeli emas, rupanya membeli emas dan berniaga emas dekat yatim sedikit sebanyak membantu masyarakat di luar sana. Jadi ini oh. penting. Kedua kita nak bagi tahu bahawa akaun Rancangan simpanan emas yatim ini dibawakan Yapin, kepada anda yeah. oleh Yayasan Pembangunan seri di mana dia dicipta oleh orang Islam. Jadi dekat yeah. situ kita kena bangga bahawa orang Islam juga boleh mencipta produk dan produk tersebut setanding dibuat oleh bukan Islam. Jadi ini yang kita nak bagi tahu tersurat Kedampu. kita bagi tahu, tersirat kita bagi tahu juga. Di akhirnya bagi mereka nak melabur dalam buku simpanan emas kita, kita nasihatkan buka handphone kita, just tekan DIYA dekat Play Store kita, ada app DIYA. So kita akan dapatlah dia yapim So apabila kita buka dekat situ, kita boleh register online, kita tak payah datang ke cawangan Arahnu kita di seluruh Malaysia. Walaupun kita ada 212 di seluruh Malaysia, kita boleh bawa barang kemas kita kita gadai, kita boleh jual emas kita. Jadi dekat sini yang kita nak bagi tahu juga pian. Ya. Ramai daripada orang bertanya dekat saya, saya beli-beli ni nak buat macam mana? So ya, dekat situ kita nampak dah hijau. Hijau tu adalah account uh, DIA kita. Jadi di akhirnya dekat Yapim pun kita nak bagi tahu. Andai kata kita ada barang kemas di rumah. Kadang-kadang barang kemas kita ni kita tak pakai. Mungkin passionnya sudah lama. Mungkin kita dah tak berapa suka. Hmm. Dah hilang sebelah. So kita hmm. boleh jadikan barang kemas tersebut untuk masuk ke dalam digital emas kita. Jadi tak ada dekat hmm. Malaysia ni lagi membuka akaun simpanan emas menggunakan barang kemas melainkan dekat Yapim. Nah, jadi Pendengar semua, saya nasihatkan Bawa makanan Ke cawangan kita di seluruh Malaysia Di mana barang kemas tersebut Boleh di convert kepada digital Dan kalau kita nak pakai duit Kita boleh uh, buat pembayaran Secara online, jadi ini adalah Instrumen-instrumen yang kita Tambah baik, mana pendengar-pendengar Semua, boleh memasuki Boleh menyertai Akaun Seri Yapim, Alhamdulillah Dah berpuluh ribu orang Telah menyertai Uh, Skim Simpanan Emas YAPIN. Ya, yeah, uh, okay. Kita maaf tu ada sedikit um, gangguan teknikal kat dalam yeah. studio ni. Tapi kita dengar dengan jelas dan nyata. InsyaAllah, sahabat-sahabat kita boleh terus muat turun aplikasi DIA. D-I-Y-A, Digital Yapim. Maknanya, oh, sangat sangat mudah, sangat senang semuanya di hujung jari. Tapi satu je, saya rasa sebagai pengguna, kita rasa jangan lupa password Yang masing-masing. Oh, betul. password <laughs> <laughs> masing-masing. Dan jangan bagi password kat orang. Tak pasal nanti orang tukar gelang emas nanti, Kang. Kan? Uh, kan? Okay. Baik, uh, itu satu manfaat. Satu, untuk kita menjana pendapatan mana satu tawaran yang ditawarkan oleh Yapim untuk kita semua tambah-tambah lagi bagi bagi yang ada kelebihan dapat pengeluaran khas ada gaji lebih Atau bonus dan juga insyaAllah untuk kebaikan masa akan datang dan kita di samping ke wujut Tuan Haji mungkin Tuan Haji ada nak disimpulkan tanda seseorang itu dikelaskan sebagai mempunyai kewangan yang stabil apa indikator zaman sekarang ni nak nak menentukan seorang tu sejahtera kewangannya Tuan Haji Okay, terima kasih. Uh, ini adalah soalan yang sangat penting. Uh, sometimes kiamat pun ada tanda awal. Masya-Allah, uh, tanda akhir. So kewangan pun ada tanda awal, ada tanda akhir. Jadi mereka Betul. yang sihat kewangan ada tandanya. Tandanya apa? Di dalam slip gajinya ada potongan untuk bersedekah. Itu tanda awal. Berarti dekat situ kita so, perlu bersedekah. Sebab sedekah ni boleh menyembuhkan penyakit dan penyakit yang kita doa ni penyakit kewangan. Betul. Kita nak sehat kewangan kita, dia ada terkait dengan kita uh, bersedekah. Tanda kedua dekat sini, kita punya pendapatan bukan hanya datang daripada satu sumber. Pendapatan kita perlu ada dua sumber, ada tiga sumber. Kita perlu ada angsa bertelur emas bukan seekor. Sebaik-baiknya berekor. Berarti gaji kita itu adalah angsa emas. So kita berharap kita ada pendapatan lain sebagai contoh dengan emas yang kita beli dulu RM80. Hmm. Sekarang hmm. dah jadi RM280 uh, itu adalah angsa bertelur emas. Namun angsa hmm. bertelur emas ni kadang-kadang orang ada angsa dia tak tahu nak guna telur emas dia. Dia akhirnya dekat Yapim. Kita kena buka juga satu produk hmm. baru. Orang Melayu, orang Islam dia pandai membeli tapi dia tak berapa pandai menjual. Jadi hmm. di akhirnya membeli emas ni ramai orang berbaris. Ramai orang berbar, uh, berduyun-duyun nak beli emas. Berarti senang tak payah ajar membeli dia dah tahu tetapi apabila mm -hmm. kita menjual dia tak tahu menjual di akhirnya dia menjual dia tak berapa tahu di akhirnya dia terkena dengan susut nilai yang tinggi 25%, 30% walaupun harga emasnya dah naik 280 disebabkan susut nilai 30% keuntungan yang semaksimum mungkin dia tak rasa jadi kita dekat YAPI perlu membantu perlu turun padang perlu yeah. bagi tahu bahawa andai kata anda nak menjual emas, sebaik-baik tempat nak menjual emas dekat Yapim. Datang ke arah Nu Yapim. Disebabkan kita pun bukan saja menjual, bukan saja menggadai, tapi membeli emas. Jadi andai kata kita nak menjual, jual dekat Yapim. Kenapa kita kena jual dekat Yapim melalui arah Nu Yapim? Disebabkan susut nilainya paling rendah iaitu 17%. Kita membeli emas dengan harga atau nilai 83% daripada harga pasaran. Jadi ini adalah tanda-tanda orang tu hebat, dia punya maklumat uh -huh. tepat, dia ada lebihan dan yang paling penting ketiga ni tanda-tanda orang tu sehat kewangan, dia menggunakan akal. Bagi mereka yang setiap yeah. hari menggunakan akal itu adalah tanda-tanda orang yang hebat. Sebab tu Allah bagi tahu, uh -huh. tengok badan kita ni, ada tanda kebesaran Allah dekat situ di mana uh -huh. akal diletakkan di atas sekali. Berarti mereka yang menggunakan di atas, di akhirnya pendapatannya lebih, dia berada di atas. Dan tengok dekat itu, siapa di bawah? Iaitu kaki dan tangan. Sebab tu kaki tangan, staff, biasanya tak hebat sangat disebabkan dia menggunakan kaki dan tangan. Jadi bagi mereka yang menggunakan akal, gerakkan akal anda dengan menggerakkan akal dan akal ni akan membawa kita naik ke atas. Kaki dan tangan adalah untuk sementara. Untuk umur 30 ke 40. Tapi 50 ke atas, kita perlu kurangkan kaki dan tangan tetapi gerakkan banyak menggunakan akal. Mudah-mudahan pokong sian kita pada pagi ini dengan membagi tahu bersedekahlah, dengan membagi tahu belilah harta, dengan membagi tahu gunalah akal. Semudah-mudahan uh. membawa kita ke tahap yang baru daripada sudut ekonomi. Biar ekonomi kita kuat, biar maruah kita hebat. Akhirnya keluarga kita bangga dengan diri kita, kita mempunyai kewangan yang sihat. Masya-Allah. insya-Allah mantap perkongsian tuan Haji pagi ni. Macam-macam apa kata kunci motivasi yang kita peroleh daripada bijak menggunakan akal supaya nanti kita boleh kawal uh, kewangan kita pun jadi sejahtera insya-Allah. Tak ada yang main ikut je orang, dia tak ikut je trend tapi uh, kita bijak dalam menentukan dan merancang kewangan kita termasuk membuat pelaburan ataupun tadi apa Men penternakan yang terbaik <laughs> untuk ya, apa macam. yang kita peroleh. Ya, jadi kami cakap terima kasih banyak yep. kepada tuan Haji Awang Lais Musuran Tawil pemangku ketua pengarah Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia Yapim yang mana membawakan tajuk hari ini kewangan sihat keluarga sejahtera analisis keluarga Malaysia keluarga sejahtera Aa, lah mungkin Aa. sikit satu lah kita bagi peluang pesanan untuk akhir Ramadan ni dan juga mungkin untuk persiapan hari raya Betul? daripada Tuan Haji mewakili keluarga besar Yapim hmm. Tuan Haji silakan untuk sahabat pendengar Radio Ikim sila sila saya melihat dekat sini kita sekejap lagi akan meraihkan hari raya kita akan berada di penghujung Ramadan kita. Bila kita balik raya ni, jangan tunjuk dekat benda yang di akhirnya nilainya semakin rendah tapi tunjuk di sesuatu nilainya semakin tinggi. Budaya Mami Jarum ni sebenarnya budaya yang bagus. Jadi di akhirnya, oh, Yakfi menyokong budaya Mami Jarum. Kenapa kita menyokong budaya mambiarum dia terkait dengan budaya kita kita suka menunjuk dan sebaik-baiknya apabila kita menunjuk kita menguntungkan diri kita dan menguntungkan masyarakat. Kenapa Yapi menggalakkan kita menunjuk menggunakan emas, pian dan luk disebabkan emas kena bayar zakat. Jadi di akhirnya ha? apabila kita Betul. menunjuk di akhirnya banyaklah zakat yang kita boleh kumpul, banyaklah zakat yang kita boleh terima dan di akhirnya bila ini berlaku bukan saja diri kita sehat tetapi bangsa kita sihat, agama kita sihat dan akhirnya kesejahteraan menjadi milik bersama. Masya Allah. Tapi tak adalah sampai riak. Sebab kita kena ingat juga zakat pun tetap kena tunaikan huh? kan. Dan ada unsur pelaburan di situ dan juga sangat bermanfaat untuk kita. Terima kasih banyak-banyak Tuan Haji. Terima kasih banyak ya. hari ini. Terbaik. Terima kasih Pian Jadu. Insya dan Allah. Allah. Panjang umur jumpa lagi. Insya yeah. Allah Tuan Haji. Terima kasih. Nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Itu perkongsian kita pagi ini untuk analisis keluarga Malaysia keluarga sejahtera dan kita bawakan tajuk kewangan sehat keluarga sejahtera untuk segmen yang dibawakan oleh Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPI. Hmm, dan satu lagi sebelum lagi kita ada sa, sa, sentuhan daripada hati Ramadan uh -huh. tarbiyah daripada Allah pengakhiran terbaik uh, yang dibawakan oleh Pondok Motivasi Hamatul Quran bersama yep. Ustaz Dr. Ashraf Suarin selepas, uh -huh. selepas ini di mana pagi Radio Ikim. Inspirasi, inforia, islami. Di sepanjang bulan Ramadan Al-Mubarak ini